Sani daripada kelas 5 perakaunan. Saya mewakili pengacara TVPSS SMK Bandar Enstek. Saya ingin mempersembahkan guru-guru SMK Bandar Enstek 2021. Oleh itu, sebagai seorang pelajar, kita haruslah menghormati, menyayangi, menyanjungi dan membalas jasa guru. Kerana mereka telah banyak berkorban demi kita. Sekian itu saja untuk kali ini. TVPSS SMK Bandar Enstek. Berguru demi ilmu, bina generasi baharu.